Okay guys, kita tengok. Kita main lampu eh. Kita main lampu. Oh, lampu dia. Lampu dia memang sangat style eh. Kita tengok. Handsome teruk. Oh, handsome teruk dia punya lampu. Ah, nak tengok. Fitting pun memang sangat baik. Memang sangat-sangat terbaik. Ah, nak tahu harga dia berapa? Boleh DM Sales Team City Motorsport Bandar Sunway.